Ya, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jadi pembelajaran hari ini ialah tajuk baru keselamatan. Jadi apa dia orang yang kita kenali? Orang yang dikenali ialah orang yang kenal rapat dengan diri kita. Jadi ini bermaksud orang yang awak tahu siapa dia. Contohnya ahli keluarga, abang, kakak, saudara mara awak, jiran, kawan-kawan. Orang yang dikenali ni kalau datang ke rumah awak, awak awak kenal dan awak boleh jemput masuk. Boleh ke mana-mana dengan mereka sebab awak kenal. Jadi orang yang tidak dikenali ialah orang yang tidak pernah berjumpa atau menyamar sebagai kawan kepada orang yang kita kenal. Okay, contohnya, ada orang datang, dia kata dia kawan ibu kamu. Kamu kenal ibu kamu? Dia kata dia menyamar, dia kawan, dia datang. Jadi, perlu bolehkah awak beri keizinan masuk ke dalam rumah? Tidak boleh. Okey. Jadi, contohnya penyamar, penculik, pencuri. Jadi, itu ialah orang yang tidak dikenali. Jadi, okay, jadi ini ialah orang yang dikenali. Contoh di sini ialah kawan dia. Jadi, mak dia, mak kenal kawan-kawan. Contoh kawan-kawan ialah, inilah kawan dia. Jadi mak dia kenal sebab tu mak diizinkan. Okay, tapi yang orang yang tidak dikenali, perempuan bagi dia ice cream, menyamar. Contoh menyamar ni, saya kawan kepada ibu awak nak bagi ice cream. So tak boleh, tak boleh terima sebab awak tak kenal. Jadi ini cara berkata tidak. Okay, jadi pembelajaran awak pada hari ini ialah mengenali orang yang tidak dikenali dan siapa orang yang tidak dikenali. Itu sahaja. Terima kasih.